Tak, saya tak suka kerajaan ni. Mungkin isteri dia lah jual bank dia. Teka-teki panas sama ada bekas Perdana Menteri Najib Razak diberi pengampunan dan dibebaskan terjawablah sudah dengan keputusan Lembaga Pengampunan yang memberi pengurangan hukuman sebanyak 50% dari 12 tahun penjara ke 6 tahun penjara dan denda dari 210 juta ke 50 juta sahaja. So hari ni MKR turun padang dan dapatkan sendiri reaksi daripada orang muda kita tentang isu ini. Najib dah nak bebas. Saya kurang setuju kerana setelah apa yang dia buat libatkan diri dengan rasuah yang agak besar. Setuju. Consider dia punya umur, dia pun dah rasuah. Health condition lagi, dia pun ada masa prime minister, dia pun ada juga tolong student-student banyak. Tak setuju kot sebab dengan kesalahannya dia buat. Setuju. Because it doesn't matter what we did, long as we learn from the mistake. Yes, we do have called prevention theory in law enforcement. So we have to give chance to everybody that did mistake and let them learn. Tak setuju lah. No. Orang jahat memang kena penjara lah. Dia boleh minta dekat abang-abang dia yang kaya tu kan? Boleh minta dia punya kanak-kanak yang ada dekat luar negara. Yana. Dia akan minta kat abang-abang dia lah. I don't know, probably mahal dia. Mungkin isteri dia lah. Jual bank dia. Balance sebab masa dia perintah negara ni, banyak juga sumbangan dia dekat negara ni. Contohnya dari segi pengangkutan awam seperti MRT. Layak macam orang cakap, dia ada banyak buat untuk rakyat Malaysia masa dia Prime Minister. Kita boleh consider lah dia punya hukuman untuk rakyat. Tak balance lah sebab dia pun dah makan duit. Dan memang dia tolong bantu negara ni, tapi ni sometimes dia buat kesalahan tu, jadi saya rasa tak balance. I'm really not sure about it. Saya tak suka lah cakap dah itu je. Tak, dia orang tak serasi. 50-50 ya, ada positif dengan negatif. Certain things kita boleh setuju, macam tempat kita kena bagi rasuah lah. Untuk buat kerja. Kalau frankly kita cakap, certain tempat tak bagi rasuah, kerja tak akan buat. Boleh, insyaAllah boleh saya rasa sebab kalau kita tengok pembangunan sekarang pun, kalau nampak-nampak, dia nampak-nampak. It's really true. For it, yeah, rasuah is really like no-go zone for law enforcement, but we still do it. That's why we call human right. We are money-minded. Yes, we do have money-minded. Law enforcement outside, we do have a money-minded. So it's their own perspective and they are just, if they get caught means, just go by the law lah. Tin Anwar tak angkat lah. Tak angkat. Pasal dia dah ambil duit banyak lah kan. Dia takkan peduli kot. Yang pun dia masih ada. Cuma diorang tak munculkan diri diorang. Orang tenggelam. Ada juga yang macam orang tua, tim-tim yang bosku semua ada penyokong untuk orang Najib. Masih ada lah. Setakat ni saya tak nampak sebab dulu memang famous kan. Tapi sekarang maybe orang dah lupa. Or maybe ada tapi dia macam muncul tak muncul je. Saya rasa ada. Yeah, one thing is yes, he have a lot of fame in Malaysia as long as what we call bosku ya. Yeah. But yes, they do always have that. No one will be there. So always somebody will be there. Like Mahathir, you see, build Kel Twin Tower, same thing, right? Nah, toxic, right? Ada. Memang ada. Diorang pun tak tahu nak cakap apa lah. Tapi diorang sokong Najib tu, tak lah. Ya. Tak, saya tak suka kerajaan ni. Kita ekonomi yang down tau. Kalau kita compare tu Singapore atau negara-negara lain, kita punya negara yang paling rendah. Tapi okey lah. We are racist, but at the same time, we are patriotic.